petani yang terbabit telah mengusahakan tanah tersebut lebih, saya ulang sekali lagi ya, lebih 20 tahun dan pokok-pokok yang ditebang saya dimaklumkan lebih pada 200 pokok. 200 pokok, saya ulang sekali lagi. 200 pokok yang berumur di antara 17 hingga 18 tahun. Seperti mana yang saya ucap dalam dewan yang lepas, kita minta kerajaan negeri, kerajaan negeri, menteri besar, SUK supaya bekerjasama dengan kementerian lain, dengan JPSN, JPS, perhutanan, pelancongan, duduk satu meja menyelesaikan masalah rakyat. Di Raub ini sahaja lebih pada 11,000 kawasan tanah haram termasuk kawasan Melayu. Di Kampung Tebelian, di Ulundong ada tanah haram Melayu. Di Batu Talam pun ada tanah Melayu. Kita jangan jadikan bangsa, jangan ambil tindakan, jangan ambil tindakan mengikut provokasi kaum. Ramai kawasan-kawasan Melayu juga yang sekarang minta tanah tak dapat, yang dipegang oleh orang politik. Jadi saya berseru pada Menteri Besar Pahang supaya ada hati perut, tolak ansur, menyelesaikan masalah rakyat. Inilah 20 tahun. Kalau kamu tebang masih di 1 tahun, mungkin orang boleh terima. 20 tahun. Zaman Datuk Seri Nan Yaakob, orang kata dia kejam. Dia tak buat macam itu. Tapi kamu Menteri Besar, kamu buat macam itu. Ini bukan masalah Cina Melayu. Ini adalah masalah rakyat. Kami sekarang dalam keadaan COVID. Rakyat tak boleh buat apa-apa. Kamu datang, kamu sensor rakyat. Mengapa? Saya minta Agong Sultan Pahang turun. Pemangku turun. Tolong rakyat. Saya rasa dah letih lah macam ini. Kami diikat dengan darurat. Ya, keadaan ni bukan sebenarnya. Kawasan Melayu pun ada. Kenapa jadi macam gini? To be professional lah. Kalau nak berpolitik pun, takkanlah kerana tasik kini itu kamu balas dendam pada orang lain. Masa zaman saya timbalan dulu, janji, ya, masa itu lebih kurang 4,000 lebih hektar untuk digezetkan. Lepas tu tukar 4,300 lebih. Lepas tu yang teramat mulia pemangku raja announce 6,000 hingga 7,000. Kalau kita ikut ke yang betulnya, memang lebih kurang dekat 7,000 hektar kawasan tanah sini tu. Kenapa nak marah tempat kawasan lain? Saya rasa saya pun emosional ini bukan kerana apa. Kerana ini adalah rakyat. Mengapa harus dijadi perkauman? Sedangkan kawasan Melayu pun ramai juga tanah yang mereka minta kamu tak luluskan sampai sekarang. Saya harap Menteri Besar SUK turun Parlimen Raub. Terima kasih.